Penyakit jantung kekal menjadi penyebab kematian nombor satu di Malaysia. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata, berdasarkan statistik kementerian itu, anggaran penyakit jantung koronari adalah 40,000 kes baru setiap tahun atau 4.52 kes baru setiap jam. Teks ucapan beliau dibacakan timbalan menterinya Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya semasa Majlis Pelancaran Persidangan Promosi Kesihatan Kebangsaan 2013 di Kuala Lumpur. Jelas beliau, kajian morbiditi dan kesihatan kebangsaan yang dijalankan sejak 1956 hingga 2011 menunjukkan hampir keseluruhan risiko penyakit kronik di negara ini berpunca daripada amalan gaya hidup masyarakat yang tidak sihat. Penyakit kronik ataupun NCD seperti diabetes, penyakit kardiovaskular dan kanser terus menjadi corak penyakit semasa, dan amalan gaya hidup berisiko tinggi pula menjadi amalan utama dalam kalangan masyarakat di Malaysia. Menurut Pertubuhan Kesihatan Sedunia, hampir 80% penyakit jantung, strok, diabetes type 2 serta 9 penyakit kanser boleh dicegah melalui amalan makanan sihat, melakukan aktiviti fizikal serta mengelakkan pengambilan alkohol dan tembakau. Perkara itu bukan sahaja berlaku di Malaysia tetapi pada peringkat antarabangsa.